Kerajaan bersetuju memberikan diskaun tol 50% sempena sambutan Tahun Baru Cina 2026. Pelaksanaan diskaun akan bermula pada 12.01 12 tengah malam 14 Februari dan berakhir pada 11.59 malam 15 Februari. Inisiatif itu terpakai kepada kenderaan persendirian kelas 1 di semua plaza tol serta kelas 2 di jambatan Pulau Pinang namun tidak melibatkan plaza tol sempadan negara iaitu tol bangunan Sultan Iskandar di lebuh raya Utara Selatan dan plaza tol Tanjung Kupang di laluan kedua Malaysia Singapura. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalingi berkata keputusan itu dipersetujui dalam mesyuarat Kabinet semalam selaras dengan usaha kerajaan menjaga perpaduan dan kesejahteraan rakyat pelbagai kaum serta agama. Tambahnya pemberian diskaun ini diharap dapat meringankan kos perjalanan rakyat yang pulang ke kampung halaman atau bercuti sepenuh perayaan itu serta menjelang Ramadan. Pagi ini saya berada di Glorious Fight Club di Seksyen 25 Shah Alam Uh, dan telah menyempurnakan uh, Selangor Muay Thai League Yang mana ini merupakan program pertama yang diadakan di bawah Anjuran Persatuan Muay Thai Selangor Dengan kerjasama pihak Sukan negeri dan juga uh, Glorious Fight Club Di mana kita menghimpun pada hari ini seramai hampir 250 orang peserta Terdiri daripada atlet-atlet muda, atlet-atlet cilik, daripada seluruh negeri Selangor uh, Untuk kita menguji dan mengasah bakat mereka lah dan pada hari ini uh, mereka ini akan uh, dipertandingkan dalam pelbagai kategori yang melibatkan uh, kategori berat daripada 21 hingga 60 kg dan uh, kalau kita lihat di belakang ni antara uh, fasiliti yang lah. dan saya mengucapkan tahniah kepada pihak Persatuan Muay Thai Selangor yang mengambil inisiatif ini uh, dan juga kepada pihak Majlis Sukan Negeri yang turut memberikan sokongan ini merupakan sebahagian daripada ikhtiar Kerajaan Negeri Selangor khususnya menerusi pihak Majlis Sukan Negeri Selangor untuk kita membangunkan dan juga mengenal pasti bakat-bakat baru dalam sukan Muay Thai di Negeri Selangor yang mana kita boleh garap dan juga uh, uh, polish untuk menjadi potential fighter jadi daripada mereka yang terlibat ini nanti kita lihatlah jika sekiranya ada peserta-peserta uh, ataupun atlet-atlet yang berpotensi untuk kita uh, gilap sebagai bakal atlet Sukma dan juga atlet negeri dan insyaAllah uh, ini merupakan uh, peringkat awal lah permulaan untuk kita berjaya uh, bergiat ataupun mengembangkan pembangunan sukan muay thai secara lebih serius di negeri Selangor sebelum ini memang banyak kelab-kelab uh, kecil yang bergerak uh, secara aktif di negeri Selangor, tapi ini merupakan uh, program pertama yang melibatkan persatuan negeri dengan kerjasama MSN uh, di peringkat negeri, Selangor Muay Thai League jadi ini Liga Muay Thai Selangor yang mana kita pertama kali anjurkan dan saya harap program ini akan dapat kita teruskan lagi uh, untuk kita meneruskan kesinambungan pembangunan dan juga pencarian bakat atlet-atlet baru sukan muay thai kita akan pastikan mereka ni di di diteruskan dari segi latihan dengan kita memantau lah uh, progress dan juga membantu memberikan sokongan kepada peserta-peserta sukan uh, khususnya peserta mohiti negeri Selangor dalam mana mereka menggerakkan aktiviti-aktiviti pembangunan ini... Jadi selepas daripada SUKMA pun program latihan akan tetap diteruskan sebab uh, atlet aktiviti ini tak hanya tumpu pada SUKMA... Maksudnya lepas SUKMA kita akan ada lagi beberapa kejohanan sukan, mereka akan terlibat dalam kejohanan-kejohanan di peringkat kebangsaan, di peringkat antarabangsa. Jadi program tertentu tak tak stop hanya untuk sukma lah. Lepas sukma pun akan tetap diteruskan lagi sebab kita nak pastikan bakat-bakat ni tak terhenti setakat sukma sahaja. Kita dapat uh, mendapat satu keputusan uh, di mana masalah yang sekian lama berlaku di Sekolah uh, Queens Muhammadiyah Taman Kepis Kajang uh, memang mendapat satu uh, uh, penyelesaian yang begitu uh, uh, hemah ataupun uh, baiklah. Uh, kita pun dapat lihat dalam media sosial semalam ada pun perbalahan antara uh, beberapa individu dan juga pihak kuil dan sebagainya untuk uh, menyelesaikan masalah jalan dan sebagainya. Cuma perkara ini dapat kita melihat dari segi perspektif di mana uh, sebenarnya temple ini ataupun kuil ini pada tahun 88 1988 telah digazetkan tapak itu sebagai tapak kuil dan mereka mempunyai surat tanah milik itu satu. Kemudian memang ada banyak bantahan. Sebab saya dipahamkan ada ramai majoriti kaum Melayu di kawasan itu, mereka khawatir atau mereka takut lah. Biasanya mereka temple ni ada berarakan dan sebagainya pada setahun sekali musim perayaan mereka. Ketiga adalah melibatkan tentang penanaman sayur di tepi temple tu tanah IWK yang didapati oleh TOL daripada uh, pejabat tanah dan sebagainya. Ini perkara kecil sebenarnya. Sebenarnya kita tidak perlu meruah-ruahkan ataupun menjemput orang luar, orang awam untuk memprotes dan sebagainya. Perkara ini kecil. Cuma hari ini kita dapat memutuskan bahawa kita akan menyelesaikan perkara jalan raya ini dengan pembinaan satu jalan baru sebab kita ada uh, dipahamkan ada pembangunan di kawasan itu. Dan mereka pun telah membukakan cadangan pembangunan seperti kebenaran merancang, building plan dan sebagainya. Jadi saya rasa jalan yang menghubungkan ke kawasan itu, kita dapat mencari satu titik perpuluhan atau penyelesaian yang sangat berhemat oleh kerajaan negeri dan juga MPKJ. Bila kita mengadakan mesyuarat MTS, kita memutuskan kita ingin menyelesaikan perkara ini dengan tema dan dengan harmonikan situasi di lapangan. Bukan kita hanya menuding jari di mana betul, di mana salah dan sebagainya untuk memperbesarkan isu ini di mana kita hidup sebuah negeri yang aman dan damai, harmoni berbagai latar belakang kaum, agama dan sebagainya. Jadi saya mohon uh, di pihak di luar sana, perkara ini dapat diselesaikan. Cuma kita telah mengarahkan uh, PBT iaitu Kajang untuk melaksanakan kerja-kerja uh, pembinaan jalan ini dalam masa kadar segera. Ya. Dia menelan sebanyak 3.3 juta, juta ringgit. Besok kemudian mereka, uh, kita boleh claim ataupun biasanya kita panggil higher save lah. Ya. Kita claim daripada pemaju-pemaju kawasan itu supaya kita menampung kos yang kita bakal uh, belanjakan. bukan kepunyaan individu ya kita kena mengambil maklum uh, perkara ini dan saya mohon uh, kita letak satu titik puluhan lah. tak ada lagi isu dalam kes ini dan saya saya mohon agar orang ramai supaya memahami prosedur dan juga peraturan-peraturan uh, ataupun cadangan yang yang apa dikemukakan oleh kerajaan supaya mengharmonikan MPJ ambil pendekatan untuk bersama dengan kerjasama masyarakat berkaitan untuk kita menguruskan tentang kesihatan di MPJ. Dan hari ini kita ambil satu pendekatan untuk kita membasmi tentang penularan ataupun pembiakan tikus di kawasan Ampang Jaya. Tidaklah jadi isu di Ampang Jaya ada tikus yang banyak, tapi kita ambil pendekatan proaktif supaya isu-isu daripada perawakan daripada tikus ini dapat kita kawal daripada awal. Dan hari ini kita pilih di satu lokasi yang ada signifikan iaitu di kawasan satu tumpuan awam iaitu di pasar uh, Pandan Jaya. Walaupun sebelum ni rasanya moderatif orang akan menganggap pasar ni tempat yang tidak bersih. Pasar ni akan tempat yang banyaknya bahan-bahan buangan. -bahan Jadi potensinya kemungkinan tikus pun boleh membiak dengan banyak di kawasan pasar. Jadi pasar ni menjadi tumpuan pengunjung. Pasar Pandan Jaya ni antara tempat yang banyak dihadiri oleh masyarakat awam khusus di hujung minggu. Jadi hari ini kita ambil peluang untuk kita bersama dengan mereka Pertamanya, sudah tadi kita ucapkan terima kasih daripada Pejabat Kesihatan Nairul Langan. Memberikan satu taklimat yang agak baik untuk difahami oleh masyarakat apa kaitan, tanggungjawab dan juga tugas yang boleh dibuat oleh masyarakat dalam sama-sama menguruskan tentang permasalahan tikus ini. Yang kedua, hari ini kita juga mengaktifkan satu pendekatan untuk kita memberikan galakan dan juga pulangan kepada masyarakat yang berinisiatif. Setiap ekotikus yang mereka tangkap, ataupun tikus yang telah dibunuh, kita berikan mereka imbuhan RM3 setiap satu ekor. Dengan matlamat, dia memberikan semangat kepada mereka untuk uh, menguruskan haiwan ini sebab haiwan ini digambarkan tidak bersih. Jadi kita tak nak masyarakat just biarkan dia begitu saja. Jadi kita minta masyarakat untuk sama menghapuskan dan sebagai galakan kita berikan imbuhan.